di parlimen saya sudah jawab untuk UIC.教育课题向来是华社最关注的议题，尤其是承认统考。从第十四届到第十五届全国大选，西蒙的竞选宣言都把承认统考写进去，但这个承认统考的课题现在到底是有什么进展？而教育部对于增建华小与淡小又有什么立场？ CPKJ ini dia ada banyak ruang dibangkitkan sama ada di parlimen saya sudah jawab untuk UIC. Soal pembinaan sekolah itu kebanyakannya dalam progres. Jadi kita akan maklumkan bila maknanya sekolah-sekolah ini mungkin kita boleh jemput lah nanti tengok maklumkan dari semasa ke semasa pembinaan-pembinaan sekolah ini. Jadi ada komitmen yang sedang kita buat yang di peringkat kementerian itu komitmen kita. Kalau maknanya ada pembinaan kita mesti buat berdasarkan kepada pelan-pelan pembangunan yang sedang kita susun. Jadi jangan risau, ada pembangunan itu tetap berlaku. Mungkin barangkali untuk kita maklumkan sajalah, ya, untuk mengembirakan dan maknanya komunikasi itu berjalan dengan baik. Saya tidak fikir permintaan itu sangat sukar kerana proses itu sedang berlaku.